belo mak belo. Tuli mak belo. Mana tuli mak belo mana ha? Kena nak baku ya masih je macam. Gana ni tu acil acilamu. Alhamdulillah. Masih je ke Mercedes. Eh, mak si masa nak masih je aku si mutam rai. Ni, mak ku tanah mak sah. Ni. Mana cantikku. Nega ye cilamu. Ni imon di biaro kesimpulan nama kenapa depan ada kecantik tak? Eh, akan apa? Di biaro jo lo mak masih jeki ga? Dek, dek, dek. Betan rame meto. Maga. Maka ada dek masih jing, si di cantik si di majat apa na? Wah. Wah satu ni mak masih jing. Kini nama kena nangis masih jika pasti mak kena kain, pasti balik balik kain. Pasti nama tepuk. Iya. Masak puara masih cicak eh. Dia kena puara. Tonco, tonco. Contoh. Ya itu. Eh, lo ngak sih, lo ngak sih. Eh, ala nak tahu apa dah? Hah? Ada di mana kaji iko? Iko ni. Nenek wajah, iro iko mi wajah la bula. Oh iya. Mana trainer mu anu ni? Iya, jadi masa donor. Iya, mesti bawa makel lo ni tu anu. Peku yasem. Ibat nak jero kota dua bini siapa? Bini kasih agak agak ria. Iya. Sidi sidi si bawah lo suruh ga sidi suruh lo neraka. Apa je? Eh, kau mikir lo risangit pakai. Kau mikir lo masih ngair pakai. Masih kalau masih nak caka, boleh muka caka tu masih nak. Dina ina. Ia ni malah pasih nendu. Iya. Eh, kau mikir lo risangit pakai. Kau mikir lo masih nggak iye? Dia tahu juga. Eh, kau mikir lo ki agak sana kau mikir lo mule iya sih pakai we, mepi lo rumah sakit nih iya sih pakai. Nah, iku namanya apa iya nama sisa. Iya. Pada pada mui pengoto, iya nih pengoto Alpare, iya nih pengoto ambulans. Woi, yang penting otoi, ketukung kau tona. Peti merung. Lema. Hebat aja roko tu ambulans dipakai lurung Mercedes. Makai. Goreng di tema kedua itu dah dulu Maya eh. Itu pasal di nak tu goreng. Oke, lagu berikut ini. Iya, JLD untuk anda semua. Hai, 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 hai Burani. Hai, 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 hai Makun Rai. Panhal musik. Yuhuu, mana si Hawa? Ya, jai. Iya rola betu, iya sengi kalolo. Iya toh si Isiti, ria sengi anak darah. Iya toh si Lagasi, Ria senge duda, iya to si Mercedes. Ria senge puarang, iya makunai. Hai hai, iya kalolo. Oh kalolo keren dong, kena kalolo palolo. Asik. Jika nangang memang nangang nangang kaya kalolana janda weti motu si bali anak darah naduda ia memang minasapa. Hai hai ia makun rai. Hai hai ia kurane kalotopah. Ia kaloloi ketemu piolina. Iya toh si anak darai. Agak anak darai. Maka tak mau bipun cina. Iya toh si dudai. Malerik tularak buruna. Iya toh si jandai. Lagi jandai. Masau ni kelena. Hai hai tanya toh kak janda. Hai hai iya kalolo. Goyang ko goyang ko. Goyang ambonai.
ular gula. Tanggulnya nadara si sapa bimbingi. Janda naduda si kanang memengi. Ia memina sapa. Hai hai, ia makurai. Hai hai, ia purane kalolo topang. Ia kalolo, makai ketemu piolina. Ia tosi anak darai. Makatoi, malibu telo ipon cina. Ia tosi dudai, malere papojina. Ia tosi jandai, makai jandai. Lo cani bauna. Hai hai. Lumpur darana, hai hai. Tai sangani bosina, hai hai. Maloko ni kalena, lutu ni bosina. Tau itu? Iya to si janda Repak ni kalena. Mari sini sama kena repak ya kan yang mutandrai. Lutu ni bosina. Itu kai bina meru. Hei, cus ni kasih. Oke, kembali ke parhan. Iya toh si janda repai bosina. Oke, okay, kembali rekan MC. Hah? Menang kaje he? Iya. Bila kata coba mak dekat luar sa? Deh, nak kau coba? Mau delete nampu ya wita tu. Agan ada tamrai? Iya biasa kau makan ro itu anak janda biasa ni mati rasa. Aido, betul ni risam di? Kurang memang kamu coba? Hah? Kurang? Biasa nami. Nyeru biasa. Nyeru biasa. Nyeru biasa. Jangan kamu coba makuar. Maga. Mati rasa. Dia punya napule solo jadi dia punya mana tahu ye. Melo jalo solo tahu. Selamat datang. Mega ni apa di bola aku kapole ikut balik bola mu pide gaga. Kaja mui kamu tu matu. Hah? Oke, Mercedes. Iya. Kembali dengan lagu berikut ini. Iya, rupa syutingnya mata enggak yang kapole. Hei. Iya, iya. Pusai aga? Hah? Pusai? Nggak tahu pusai memang, mi. Oh. Wah, madari suruh lo katil, mana kalian tumpang kaji ini. Weh, om rupu sana, Rodi. Nah, kini ini tanya minum kopi juga kan? Gua tak minum kopi. Kau tak minum kopi di situ? Wah, ni mesti witai. Kaca lah buku. Tapi bawa nak. Anu si teli tak si solang. Dia ni sepelajar. Jimi longo gina. Witai? Ah? Dia jual lagi ling, mah pengiwali mah. Wasa ini merosa ngeran aku mampang wangi mau beli bola. Ya iya naro, iya naro, iya naro. Aga. Desa ya. Ini wang kalina, mataru-taruk aja itu. Wang kalina ada suara. Aga je. Akelo no. Aga je mahelo. Beto. Lak biru janda Korea sih. Hah? Iya sih. Apa di si mata ma paroca wa pe. Ya, si bawa kaja lah MC apa le magaratai si bawa si bawa. Papa selangan ni apa cie to? Janda meto ko tangana. Janda melore.
Jana kada luar sa ini. Kada luar sa ni itu. Mali bani tanggalakna. Mali bani tanggalakna es player ni. Igi na magerta ma di warna pinge. Elon naga. Alo ni mai. Pau ni jolo. Mantap pila biciki. Biciki judulna. Iya maaf pada Irohe. Ayo dia awis kan Iro. Ayo lo bawaan nih. Hah? Ayo lo nih. Ayo. Ayo makasih. Iko pemato malai. Ayo dia yang si cucu. Ayo jo pre. Oke. Melon yang agak tertenialah. Ya negara. Eh tepuk tangan itu tapi kuyo. Bohong. Tapi bohong. Ayo viral nah. Viral tongan ku nairu nalaro. Tapi si pun aku jadi pake lu napa ku duit sebuah Mercedes. Oke guys. Iya nah. Kaya tuyo lo tahi andalan nahi. Iya. Ngalain nama tumalain. Alin amiga. Alina. Mercedes. Tanya dah. Kami ya.